Aku tengok kamera, kau tengok kamera. Hampir. Apakah itu? Terdapat. Ya, semua. Biar. Pakai yang UTHM. Dengar tak? Ada ke dengar tak? Semula. Pakaian Lestari ialah pakaian merasuk. Okey, biar. Terdapat 5 masalah yang kami selesaikan. Terdapat 5 penyataan. Ya, semula. Tangan kiri. UTHM. Salah betul. Seterusnya, mewujudkan notification membantu pelajar dalam penjanaan pembelanjaan. Ya Allah, sebenarnya rakan strategi banganglah, aku lupa siap rakan goals kami, iaitu perancangan strategi bangang tu lah, kan aku lupa dan kerjasama bersama unit unit bisnes. Yang ketiga, wakaf perjanaan kewangan. Dan yang kelima, mewujudkan jaringan rangkaian perniagaan. Bahagian boleh dibaikkan kepada cancer. Bab kajian kepuas cancer. Bab cancer panjang kita babi udah rambut ni. Dapat. Sambung. Cekak dah. Eh, sambung. Tak apa, kau tengok tengahkan dia. Okay, kan dekat semuanya. Iaitu iaitu ke? Ha, sebab dia panjang tu. Yang tu? Tak. Jap. Jap, sebut. Ha. Jap. Apa ni? Ini mana?